Haji Mahadi, anak Melayu pertama, menjadi pengarah. Ingat, Islam tidak membenarkan mengguna kekerasan dan paksaan. Baik, Guru. Alhamdulillah. Kalau begitu, mari saya ajarkan kamu semuanya mengucap dua kalimat syahadat. Itulah kata-kata hikmat dalam satu adegan filem Isi Neraka, lakonan Allahyarham Haji Mahadi. Haji Mahadi atau nama sebenarnya Haji Muhammad Mahadi bin Haji Muhammad Said itu dilahirkan pada tahun 1914 di Kampung Merbok, Negeri Sembilan. Beliau merupakan anak ke-8 daripada 15 orang adik-beradik dan antara saudaranya adalah Ahmad Muhammad Said, iaitu bekas mufti besar Negeri Sembilan, Reza sebagai ahli majlis mesyuarat undangan Malaysia dan Abdul Rashid sebagai seorang guru agama terkenal di Singapura dan Malaysia. Beliau yang pernah mendapat pendidikan agama di Madrasah Al-Falah, Mekah sejak berusia 14 tahun lagi telah mengikuti pengajian di sana selama 2 tahun. Maka tidak hairanlah beliau adalah antara orang yang terawal mendapat gelaran haji ketika berkhidmat di Malay Film Production. Haji Mahadi pernah mengakui bahawa orang dalam bidang seni itu tidak semestinya datang daripada keluarga yang mempunyai latar belakang seni sahaja. Hal ini dapat dibuktikan melalui kemunculannya yang datang daripada keluarga yang kuat pegangan agama. Ini kerana bapa beliau adalah seorang yang alim dan warak serta terkenal sebagai pendukung kemuliaan agama yang murni. Ayahnya, Tuan Haji Muhammad Said merupakan orang hebat di Seremban dan dia bercita-cita untuk menjadikan anaknya itu seorang yang alim dan guru agama. Bagi Haji Mahadi, dia bukannya tidak ingin menjadi seorang alim tetapi tabiatnya suka mengembara dan tidak ingin duduk setempat sahaja. Maka, hajat ayahnya itu tidak dapat disempurnakan lagi dan dia berpendapat bahawa pelajaran dunia dan akhirat boleh dipelajari dari satu tempat ke tempat yang lain seperti jauh perjalanan, luas pemandangan. Apa boleh buat? Nabi kita pun pernah menerima tentangan. Tetapi pihak kita, jangan sekali-kali menggunakan kekerasan. Tuhan berserta dengan orang yang sabar. Mempunyai ciri-ciri fizikal yang berwajah tampan dan berkulit cerah, Haji Mahadi dikatakan anak yang paling disayangi oleh keluarganya. Ilmu pengetahuan agama yang dimilikinya dimanfaatkan untuk mengajar murid yang ingin berguru dengannya. Setelah beberapa tahun kembali dari Mekah, Haji Mahadi telah menukar haluan hidupnya. Beliau menyatakan, "Bukan kerana saya tak suka menjadi guru agama, tetapi ialah sebab pada ketika itu saya rasa diri saya serba kekok kerana dipuja orang yang lebih tua daripada saya," katanya. Beliau pernah ditanya apa bezanya seorang tokoh agama dengan pelakon dan menjawab, "Cara pemujaan antara kedua-dua itu berbeza." Terdapat desas-desus yang mengatakan bahawa Allahyarham adalah seorang wali Allah. Adik-beradik beliau juga merupakan wali Allah dan arwah bapanya adalah seorang wali besar. Selain itu, ada cerita yang mengatakan adik-beradiknya yang lain telah memilih tarikat, iaitu jalan yang menumpukan kepada akhirat semata-mata. Sedangkan beliau telah memilih tarikat yang merangkumi hal-hal dunia dan akhirat. Adik beliau yang dikenali sebagai Sidi Rashid juga mengamalkan satu tarikat yang mempunyai bilangan pengikut yang agak ramai. Antara kelebihan yang dimiliki Haji Mahadi adalah beliau mahir dalam perbuatan tradisional dan kebatinan. Seniman agung negara iaitu Allahyarham Tan Sri P. Ramli dikatakan pernah menuntut ilmu perubatan dan kebatinan daripada beliau. Selain itu, pelakon Allahyarham Ahmad Mahmud juga pernah bercerita yang beliau pernah jatuh sakit semasa berlakon di dalam hutan dan diubati oleh Allahyarham Haji Mahadi dan didapati Ahmad Mahmud membuang air kecil di dalam hutan di tempat kediaman makhluk halus. Sebelum terlibat dalam filem-filem di Studio Jalan Ampas, beliau adalah seorang wartawan di Akhbar Utusan Melayu pada tahun 1939 ketika berusia 25 tahun. Kemunculan awal beliau dalam dunia filem Melayu dikatakan agak unik. Hal ini kerana jika orang lain seperti P. Ramli, S. Romaino, Omar Rojik atau M. Amin menjadi pelakon terlebih dahulu sebelum dilantik menjadi pengarah, hal ini terjadi sebaliknya kepada Haji Mahadi, di mana beliau telah bermula sebagai pengarah kemudian menjadi pelakon. Beliau menjadi pelakon selepas mengarahkan filem pertama di Perlimbahan, tetapi berasakan dirinya masih kekurangan pengalaman, beliau enggan meneruskan kerja itu dan memilih untuk menjadi pelakon.
Maka tercatatlah sejarah dunia filem sebagai anak Melayu pertama yang menjadi pengarah di MFP. Filem pertama arahannya adalah Permata di Pelimbahan pada tahun 1952. Rakaman filem tersebut dimulakan pada bulan Mac 1952 yang dilakonkan oleh Nordin Ahmad, Maria Manado dan Salmah Ibrahim. Haji Mahadi bijak mengatur slot nyanyian dalam filem tersebut, di mana filem ini membuka satu langkah baru kepada pengarah tempatan lain, terutama pengarah Melayu pada ketika itu. Di mana sebelum ini bidang pengarahan filem dipelopori oleh pengarah luar, terutama dari India dan Filipina. Namun, filem Permata di Pelimbahan itu ternyata kurang mendapat sambutan yang baik dari segi keuntungan material. Bagaimanapun, beliau menyedari kebolehannya sebagai seorang pengarah filem belum begitu kukuh dan enggan meneruskan tugas itu lagi. Beliau secara jujur pernah mengatakan bahawa saya perlukan pengalamannya lebih lama. Selepas itu, Haji Mahadi kembali berjuang dalam seni lakonan dan hajatnya tercapai apabila beliau telah ditawarkan untuk berlakon filem Istana Impian pada tahun 1953 dan Hujan Panas pada tahun 1954. Dalam filem Hujan Panas, beliau telah mendapat gelaran seniman pembantu pujaan yang diberi berdasarkan satu undian nasional. Maka sejak dari situ, beliau terus disanjung dan dianggap sebagai seniman serba boleh dengan mampu membawakan bermacam-macam cerita dan ragam. Daripada orang tua, muda, baik, miskin, kaya dan sultan dengan baik. Meskipun menerima sanjungan dari pelbagai pihak, beliau tetap dengan sikap rendah dirinya serta tidak mudah lupa daratan, terutama kepada keluarga dan rakannya. Tiada perkara yang dapat menyenangkan dan mengembirakan hati saya selain melihat keadaan aman dan tenteram kaum keluarga dan sahabat handai saya, katanya. Sewaktu di zamannya, isu kafir-mengkafir hangat diperkatakan. Lebih-lebih lagi, apabila beliau telah terbabit dalam bidang seni, hukum agama kita yang diakui Allah itu luas, mengapa mesti disempitkan? Katanya, apabila diminta mengulas isu tersebut. Antara watak jahat dan unik lakonannya adalah dalam filem Iman pada tahun 1954 dengan memegang watak sebagai iblis yang menghasut manusia mengejar kemewahan dunia. Aku datang untuk mengembalikan segala kenikmatan dan kebahagiaan yang telah hilang dari sisi kau. Pada tahun 1964, corak lakonannya dalam bidang filem telah ditukar oleh Allahyarham Tan Sri P. Ramli, di mana beliau telah diberikan tugasan untuk membawakan watak komedi dalam filem Tiga Abdul. Ternyata filem inilah yang benar-benar menyelahkan nama beliau dan memahat kenangan nama Haji Mahadi hingga ke hari ini. Saya bukan mau beli burungnya, tuan. Habis? Saya mau beli tai burung buat baju. Hei, Syekh. Ana saudagar burung, bukan saudagar tai. Selain itu, Haji Mahadi juga dikatakan sinonim dengan watak sebagai seorang sultan, antaranya menjadi Sultan Mansur Shah dalam filem Hang Tuah pada tahun 1956, memegang watak sebagai Tun Jana Khatib, menerusi filem Singapura di Langgar Todak, dan menjadi raja untuk Indera Bangsawan atau sultan dalam filem Raja Laksmana Bintan 1959. Sayang Tuntija yang begitu cantik terlepas ke tangan orang lain. Kalaulah dia jadi permaisuriku, alangkah berserinya negeri Melaka ini. Sebagai seorang yang berpendidikan tinggi dalam bidang agama, Haji Mahadi tidak pernah memisahkan tanggungjawab berdakwah meskipun bergelar seniman. Hal ini dapat dibuktikan ketika tinggal di perkampungan artis MFP di Bontek Road, Singapura. Beliau dilihat sering memberikan dakwah dan sumbangan soal kebajikan di kalangan penduduk di situ. Menurut Allahyarhamah Seniwati Normadia, beliau menyifatkan Haji Mahadi umpama seorang ayah kepada semua artis Melayu pada ketika itu. Beliau seorang yang dipandang tinggi kerana sifat pengasih serta tidak jemu memberi panduan hidup dari aspek agama mahupun kebajikan. Selain itu, menurut seniman Allahyarham Datuk Ahmad Daud turut menyetujui pendapat itu, di mana antara nasihat-nasihat yang diberikan Haji Mahadi kepada mereka para artis ialah jangan sesekali melupakan tanggungjawab untuk akhirat meskipun sibuk dengan kerjaya sebagai seniman. Haji Mahadi turut menjadikan madrasah yang ada di Bontek Road sebagai tempat beliau berdakwah.
khususnya kepada golongan artis. Haji Mahdi mempunyai satu cita-cita yang besar, di mana beliau ingin meningkatkan ilmu dalam dunia perfilman. Seterusnya, ingin menambah pengalamannya dalam filem luar negeri. Sepanjang pembabitannya sebagai anak seni, Haji Mahdi pernah berlakon hampir 76 buah filem. Antara yang dikenali ialah Hang Tuah, Indera Bangsawan, Si Tanggang, Budi dan Dosa, Tiga Abdul, Jebak Maut, Raja Bersiung dan Permintaan Terakhir. Selepas bersara dari dunia filem dan lakonan, Haji Mahdi bekerja sebagai pegawai perhubungan awam dengan syarikat Haji Ibrahim Bersaudara yang juga menaungi syarikat Indra Film. Bagi kisah kehidupan rumah tangga pula, Haji Mahdi pernah mendirikan rumah tangga dengan pelakon dan pelawak terkenal iaitu Ma Enon. Seterusnya, beliau berkahwin dengan Khatijah Khadri atau dikenali sebagai Jah Mahdi, iaitu isteri kedua Jamel dalam filem Madu 3. Hasil perkahwinan tersebut, mereka dikurniakan tiga orang anak perempuan iaitu Rasidah dan sepasang kembar Saimah dan Saodah. Pada tahun 1966, Haji Mahdi telah berkahwin lagi dengan seorang wanita bernama Rosminah Marzuki dan dikurniakan dua cahaya mata perempuan iaitu Aminah dan Sulasi. Rosminah Marzuki merupakan isteri terakhir beliau. Haji Mahdi telah menghembuskan nafas terakhir pada 20 Februari 1983 di rumah isterinya, Rosminah Marzuki, di Taman Maluri ketika berusia 69 tahun akibat sakit jantung. Jenazahnya telah dikebumikan di makam Haji Muhammad Said, Seremban, Negeri Sembilan. Semoga rohnya ditempatkan bersama orang yang beriman. Al-Fatihah. Sungguh-sungguhkah kamu nak jadi orang Islam? Ya, Tok Guru. Nampaknya dengan pengajaran Islam sajalah ada rasa kasih mesra dan tolong-menolong sesama kita. Saya akan mengajak sesemua kawan kita masuk Islam, Tok Guru.